Bukan yang error kamera. Boleh kamera je error. Bukan. Cek error deh. Kalau cek error. Gila-gila cerita apa? Sebenarnya. I know. Kipak kuala, mikil dah lesa skat tu mak. Ya, ada hidup-hidup nak kat awal. Tengah ni awal sini, ada ya, happy-happy-happy. Lihat kan daripada burger ya. Ayah boleh, pokoknya pula ada dua lah. Dalam musa plama tu lah.
I did find you cause Stella Moon, man. Eh, eh. Yeah, trim on the trim. Piotti? Polen. Polen. Do you want it? Panya pepoi nanti, tapi siapa pun nak kena terlelah kan? Cakap lagi, hamba kena. Pada di just did citrine. Eh, pada lima kali. Nothing there. Yeah, on a tray. Yeah, no cargo. Choo choo. Lima hari lepas tu ah, ah, cutlah dah. Kami buat tu, tu lalu. Oh, malayla, malayla buat tu je macam. Apa dia? Apa dia? Apa dia? Okay, lo share nanti. Eh, sakura min ni dia, pakai miru dia, pakai dah mampir ba. Kalau kau baca, eh sih. Kalau kau baca, kita tidur je. Eh, mubah lah barba. Eh, mubah lah barba. Tutup pun ya. Thank you.